Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Minggu ini kita bercerita tentang seorang lagi bintang terkini yang menjadi kegemaran dan kegeraman peminat Gusti di seluruh dunia. Siapa lagi kalau bukan Seth freaking Rollins. Jom bersama dengan saya kita membedah cerita tentang Seth freaking Rollins. Seth Rollins lahir sebagai Colby Daniel Lopez di Davenport, Iowa pada 28 Mei 1986. Dia dibesarkan di Buffalo, Iowa dan mempunyai darah berketurunan Armenia, Jerman dan Ireland. Nama keluarganya Lopez berasal daripada bapa tirinya yang berasal dari Mexico yang beliau anggap sebagai bapa kandungnya setelah bapa sebenarnya, bapa kandungnya menghilangkan diri sejak kecil. Sebagai seorang remaja, Seth merupakan seorang introvert yang menjalani gaya hidup straight edge, tak mengambil dadah, alkohol dan menghisap bokok. Juga merupakan peminat tegar muzik rock dan heavy metal. Beliau kemudian berlatih di sekolah Gusti yang dimiliki oleh Danny Daniels di sepanjang Chicago dan Oak Park. Seth membuat kemunculan sulungnya dalam Gusti pada tahun 2005 dengan menyertai sebuah promotion bebas di Iowa menggunakan nama gelanggang Geeks. Beliau kemudian menyertai Persatuan Gusti Bebas Mid-South IWA milik penggusti legenda Iron Rotten dengan nama Tyler Black dan sempat menyertai kejohanan jemputan Ted Petty menewaskan Sal Tomaselli sebelum disingkirkan oleh Matt Sydal pada suku akhir di Hammond, Indiana pada 23 September 2005. Beliau tak lama kemudian menyertai NWA Midwest dan memenangi kejuaraan beregu NWA Midwest serta berjaya mempertahankan kejuaraannya di situ bersama dengan Merritt Brave. Kedua-duanya berjaya mempertahankan kejuaraan tersebut beberapa kali hingga awal tahun 2006. Seth juga sempat muncul sekejap di Total Non-Stop Action Wrestling TNA dan bergandengan dengan Jeff Luxon yang menyaksikan mereka tewas kepada The Latin American Exchange, Homicide dan Hernandez di acara Impact pada Oktober 2006. Pada 25 Mei 2007, semasa perlawanan dengan juara pasukan beregu Full Impact Pro, ketika itu The Briscoe Brothers, Jay dan Mark Briscoe di Melbourne, Florida, rakan regu Black, Merritt Brave, telah mengalami kecederaan belakang yang serius, membawakan Seth untuk meneruskan kerjaya perseorangan dengan bersaing dalam Pro Wrestling Guerrilla PWG, di mana beliau berjaya mengalahkan Joey Ryan dalam penampilan sulungnya pada 10 Jun tahun tersebut. Di acara pay-per-view Ring of Honor ROH Man Up pada 15 September 2007, Black membuat penampilan sulungnya bersama Jimmy Jacobs dan Necro Butcher dengan ketiga-tiga mereka menyerang The Briscoe Brothers. Ketiga-tiga mereka kemudian membentuk sebuah pakatan yang dipanggil The Age of the Fall dan Tyler Black kemudian membuat penampilan pertamanya dalam gelanggang ROH lewat malam itu dalam perlawanan yang tidak disiarkan di TV, bertarung dengan Jack Evans yang berakhir dengan seri tanpa pemenang. Di acara ulang tahun ke-8 ROH pada 13 Februari 2010, Black akhirnya dinobatkan sebagai juara dunia ROH apabila berjaya menindan Austin Aries setelah beberapa kali cubaannya sebelum itu menemui kegagalan, termasuk dalam satu perlawanan selama 60 minit di antara kedua-dua orang penggusti hebat ini. Pada 3 April 2010, Black mengekalkan kejuaraannya dalam perlawanan penyingkiran 3 penjuru menentang Austin Aries dan Roderick Strong di acara PPV The Big Bang. Black namun kemudian bertukar menjadi geng jahat pada rakaman Ring of Honor Wrestling pada 20 Ogos 2010 selepas berita bahawa beliau telah menandatangani kontrak pembangunan bakat dengan WWE terbocor dan tersebar di kalangan peminat. Black macam juga CM Punk telah mengancam untuk membawa kejuaraan dunia ROH bersamanya ke WWE dan enggan mempertaruhkan kejuaraan itu dalam perlawanan berikutnya pada 28 Ogos walaupun tumpas kepada David Richards secara submission. Pada 11 September 2010 di acara Glory by Honor 9 dalam penampilan terakhirnya di ROH, Black terlepas kejuaraan dunia ROH-nya apabila tumpas kepada Roderick Strong dalam perlawanan tanpa sekatan dengan Raja Hardcore Terry Funk bertindak sebagai penguat kuasa undangan sekaligus menamatkan dominasinya sebagai juara tertinggi ROH selama 210 hari. Pada 8 Ogos 2010, akhirnya Tyler Black menandatangani kontrak pembangunan bakat dengan WWE dan telah diserapkan ke wilayah pembangunan WWE di Florida Championship Wrestling FCW
pada bulan September 2010. Beliau kemudian diberi kepercayaan membuat penampilan sulungnya di WWE dalam satu perlawanan dark match sebelum rakaman SmackDown dengan mengalahkan Trent Barreta. Lopez mula berkelana di FCW pada 30 September 2010 dengan nama Seth Rollins yang menyaksikan beliau kecundang di tangan Michael McGillicuddy. Kenapa dan bagaimana beliau mendapat idea menamakan dirinya sebagai Seth Rollins sebagai nama gelanggangnya di WWE? Menurut Seth, nama Rollins itu diambil bersempena dengan nama Henry Rollins yang merupakan frontman kepada kumpulan gitar rancak kegemarannya, Black Flag. Nama pangkal Seth itu pula kerana beliau entah kenapa suka dengan nama itu dan kemudian terus menggunakannya di WWE sehingga kini. Ketika di FCW ini, Seth terus menampakkan potensinya sebagai bintang masa depan apabila sempat bergelar juara sulung FCW Jack Briscoe 15 serta menggapai kejuaraan beregu FCW bersama dengan Richie Steamboat, anak kepada legenda Ricky the Dragon Steamboat. Setahun berselang, Rollins mula bersengketa dengan bakal sekutunya di masa depan iaitu Dean Ambrose bagi merebut kejuaraan FCW 15 dan menyaksikan kedua bintang muda ini telah bergelut dalam beberapa siri perlawanan klasik seperti perlawanan Iron Man selama 15 minit dan membuktikan kedua-dua mereka sama-sama terror apabila perlawanan mereka kerap berakhir secara no contest dan terikat tanpa pemenang. Kemunculannya pada 23 Februari 2012, Seth Rollins dinobatkan sebagai juara heavyweight FCW dengan menumbangkan Leo Kruger sekaligus menambah lagi koleksi kejuaraan yang ada dalam simpanannya. Bermula Ogos 2012, kerjasama WWE dan FCW berakhir apabila WWE telah menjenamakan semula NXT sebagai roster pembangunan bakat mereka dan Seth Rollins telah membuat kemunculan TV sulungnya untuk rakaman NXT pada 27 Jun 2012 dengan menewaskan Ciro. Rollins tak menunggu masa yang lama untuk membuktikan keupayaannya apabila kemudian menyertai kejohanan Gold Rush Tournament bagi menamakan juara sulung NXT dan akhirnya berjaya meletakkan dirinya sebagai juara pertama NXT dengan menumbangkan Jinder Mahal di perlawanan akhir pada 29 Ogos 2012. Pada 18 November 2012, di acara Survivor Series, WWE Universe telah dikejutkan dengan kemunculan 3 orang budak muda yang tiba-tiba muncul entah dari mana dan menghuru-harakan perlawanan kemuncak di acara tersebut. Ketika Ryback, CM Punk dan John Cena tengah sedap berlawan secara 3 penjuru bagi merebut kejuaraan WWE, Seth Rollins, Dean Ambrose dan Roman Reigns muncul dengan menyasarkan serangan ke atas Ryback, membolehkan CM Punk menindang John Cena selajur mempertahankan kejuaraan. Trio ini menamakan kumpulan mereka sebagai Trio Santan Belada. Bukan. Trio The Shield, di mana mereka telah mengisytiharkan kumpulan mereka ini akan menentang segala kebobrokan dan ketidakadilan di WWE. Mereka turut menafikan yang mereka adalah balaci atau orang suruhan CM Punk setelah beberapa kali selepas itu dilihat sering menyerang lawan-lawan kepada CM Punk. Walaupun telah muncul di roster utama WWE, namun Rollins tetap beraksi di NXT. Menjadi kelaziman untuk mereka yang nak dinaikkan pangkat ke roster utama, Rollins akhirnya terpaksa melepaskan kejuaraan NXT-nya kepada Big E Langston di acara NXT bertarikh 9 Januari 2013. Dalam masa yang sama, The Shield terus dilihat membantu CM Punk termasuk menyerang Ryback dan The Rock pada awal tahun 2013. Akhirnya di episod Raw edisi 28 Januari 2013, CM Punk dan pengurusnya Paul Heyman membuka mulut dan mengakui yang mereka telah membayar The Shield untuk membantunya mempertahankan kejuaraan WWE-nya selama beberapa bulan kebelakangan ini. The Shield kemudian secara senyap-senyap telah menamatkan sekutu dengan CM Punk dan mengalihkan perhatian mereka kepada John Cena, Ryback dan Sheamus, seterusnya berjaya menumbangkan ketiga tonggak utama WWE itu di acara WWE Elimination Chamber pada 17 Februari 2013. Sekali lagi The Shield terlibat dalam perlawanan 3 lawan 3 apabila berjaya menumbangkan gabungan Sheamus, Big Show dan Randy Orton dalam perlawanan sulung WrestleMania mereka pada 7 April 2013. 19 Mei 2013, Rollins dan Roman Reigns terus membuktikan keunggulan mereka apabila berjaya menggenggam kejuaraan WWE pertama mereka iaitu kejuaraan beregu WWE apabila menewaskan tim Hell No di acara Extreme Rules. Makin menabik dada dan berlagaklah mereka. Melangkau kurang lebih setahun kemudian, The Shield menunjukkan isyarat yang mereka mula menjadi geng baik dan pujaan peminat. Mereka telah bersengketa dengan Ketua Pegawai Operasi WWE yang juga merupakan Ketua The Authority Triple H
yang kemudian berpakat semula dengan anggota Evolution, Batista dan Randy Orton bagi mengekang kemarahan The Shield. The Shield membuktikan yang masa untuk geng-geng veteran ini telah berlalu apabila berjaya menumpaskan Evolution berturut-turut di acara Extreme Rules dan Payback pada Jun 2014. Setelah diaibkan oleh The Shield secara diam-diam, rupanya Triple H telah mengatur plan B bagi mengukuhkan pasukan di autoritinya. Di episod Raw pada 2 Jun 2014, Seth Rollins telah termakan umpan Triple H dan bertindak mengkhianati kedua rakannya dalam The Shield dengan membelasah Roman Reigns dan Dean Ambrose menggunakan kerusi besi. Satu pengakhiran yang agak tragis dan ramai peminat The Shield begitu kecewa dengan apa yang berlaku ini. Seth telah bertukar menjadi jahat dan bersekongkol bersama The Authority. Namun ia memberi keuntungan kepada dirinya apabila rakan sekutunya dalam pasukan jahat ini iaitu Kane telah membantunya memenangi kontrak Money in the Bank tak lama kemudian, dan kini beliau berpeluang untuk mencabar kejuaraan WWE pada bila-bila masa yang beliau mahukan. Seperti yang kita semua sedia maklum, hampir setahun Rollins mengeram beg MITB-nya itu dan hanya menunaikannya secara penuh gaya dan kejutan di acara WrestleMania 31 pada 29 Mac 2015 apabila masuk kacau daun sebagai peserta ketiga ketika perlawanan bagi merebut kejuaraan heavyweight dunia WWE di antara Brock Lesnar dan Roman Reigns. Ia sekaligus menjadikan Rollins sebagai individu pertama yang mengekashkan kontrak Money in the Bank-nya di WrestleMania dan juga ketika perlawanan masih berjalan. Tak cukup dengan kejuaraan WWE, Rollins semakin rakus apabila turut merampas kejuaraan Amerika Syarikat WWE daripada John Cena di acara SummerSlam 2013 sekaligus menjadi juara berganda. Ia merupakan sengketa yang dibawa sejak beberapa minggu sebelum itu yang juga menyaksikan Seth telah mematahkan tulang hidung Cena di acara Raw. Bengkok habis hidung Cena setelah menerima serangan lutut daripada Seth malam itu. Namun nasib baik ia berjaya dibetulkan. Seth akhirnya tewas dan terpaksa memulangkan semula kejuaraan Amerika Syarikat kepada John Cena di acara Night of Champions 2015 dan terpaksa bekerja double duty malam itu apabila turut mencabar bintang legenda Sting bagi kejuaraan WWE. Sting tiada rezeki malam itu apabila tewas kepada Seth dan tambah malang apabila turut mengalami kecederaan leher yang agak parah hasil gerakan buckle bomb oleh Rollins pada malam tersebut. Sting telah dikejarkan ke hospital pada malam itu dan Seth yang berasa sangat bersalah turut sama mengiringi bintang pujaannya sewaktu kecil itu sambil berkali-kali mohon maaf kepada Sting atas apa yang berlaku. Nasib baik Sting pun cool aja dan taklah menyalahkan Seth atas apa yang berlaku. Kemalangan memang berlaku dan tak boleh nak elak kalau dah tertulis kan. Namun apa yang menimpa Sting ini sedikit sebanyak telah mencalarkan imej Seth Rollins kerana beberapa kali lawannya tercedera dalam gelanggang dan beliau mula dianggap sebagai seorang yang non-safe dan cuai ketika beraksi. Pada 4 November 2015 ketika menentang Kane di sebuah acara live event yang berlangsung di Dublin, Ireland, nasib kurang baik telah menimpa Rollins apabila beliau telah mengalami kekoyakan otot SCL, MCL dan medial meniscus di lututnya ketika cuba melakukan gerakan Sunset Flip Powerbomb. Rollins terpaksa direhatkan hampir 9 bulan dan terpaksa mengosongkan kejuaraan WWE-nya setelah bergelar juara selama 220 hari. Sekembalinya setelah pulih dari kecederaan lututnya, Seth Rollins kemudian meneruskan semula kehebatannya dalam gelanggang apabila terus menjadi juara di WWE beberapa kali termasuk bergelar juara Universal WWE dan berkonfrontasi dengan bekas bosnya Triple H di acara WrestleMania 33 pada tahun 2017. Malah gagasan The Shield juga berjaya dipautkan semula setelah terpecah beberapa tahun sebelum itu dan susulan serangan leukemia yang menimpa Roman Reigns pada tahun 2018. Berhijrahnya Dean Ambrose dan bertukar kepada Jon Moxley ke All Elite Wrestling pada tahun 2019 juga telah menamatkan cerita The Shield ini, lantas membuatkan Seth Rollins dan Roman Reigns terus membawa haluan masing-masing namun kekal menjadi bintang utama di WWE sehingga ke hari ini. Jadi itu dia beberapa cerita tentang perjalanan karier Seth freaking Rollins dari awal sehingga ke hari ini. Jadi sekarang kita lihat pula beberapa fakta yang mungkin kita tak berapa tahu tentang bintang yang suka gelak besar ini. Gerakan penyudah Seth Rollins iaitu Blackout atau nama WWE-nya Curb Stomp, iaitu menghenyak muka lawan menggunakan kaki ke lantai gelanggang, pernah diharamkan penggunaannya di WWE pasca acara WrestleMania pada tahun 2015. Ini kerana Vince McMahon merasakan gerakan tersebut nampak terlalu kejam
dan ia seolah-olah terkait dengan aksi-aksi kejam semasa aktiviti jenayah dilakukan. Bukan itu sahaja, malah Vince turut berfikir gerakan curb stomp ini mudah ditiru oleh anak-anak kecil dan ia sekaligus menyebabkan Seth tak lagi dibenarkan menggunakannya dan terpaksa meminjam gerakan penyudah sepit benam atau pedigree Triple H sebagai buah penamatnya. Nasib baik selang beberapa tahun Seth kembali dibenarkan menggunakan gerakan ini, namun dalam etika pelaksanaan yang selamat dan tidak akan mendatangkan kecederaan parah kepada mangsanya. Kalau kita tanya tentang pegangan agama, banyak laporan yang mendakwa Seth Rollins merupakan seorang yang tidak berpegang kepada mana-mana fahaman dan dikatakan sebagai seorang etis atau tak percaya kepada Tuhan. Kerana itu, beliau tak kisah pun dikecam kerana membawa persona Messiah semasa tahun 2020 dulu dan meneruskan kerjanya seperti biasa. Biasalah kan Mak Saleh ni. Pada tahun 2014, Seth Rollins dan bekas rakan beregunya Merrick Brave telah memulakan sekolah latihan gustinya sendiri yang diberi nama The Black and Brave Academy di Moline, Illinois. Ia bagi memberi peluang kepada anak-anak muda tempatan di kawasannya untuk menggilap bakat mereka sebagai penggusti dan ini merupakan sebahagian usaha Seth sendiri untuk kembali menyumbang sesuatu kepada masyarakat di tempatnya dalam usaha melahirkan lebih ramai Seth Rollins di masa akan datang. Seperti juga seniornya CM Punk, Seth Rollins juga terkenal sebagai seorang Mat Romeo di belakang tabir WWE. Beliau telah beberapa kali menjalinkan hubungan asmara dengan rakan sekerjanya di WWE, antaranya seperti bekas bintang NXT, Sarah Schreiber, sehingga terjadi insiden foto-foto intim dan sulit antara mereka tertiris di internet dan ia disebarkan oleh tunangnya sendiri ketika itu, iaitu Layla Schultz. Dah marah benar lah tu kot kena main dengan jantan Casanova. Sampai Seth terpaksa membuat permohonan maaf secara terbuka kepada para peminatnya dan terpaksa menjawab dengan pihak pengurusan WWE pada tahun 2015 tersebut. Agaknya kerana dah selalu sangat terjumpa dan kesana kesini bersama. Bermula pada awal 2019, Seth Rollins telah mula menjalinkan hubungan asmara yang serius bersama rakan sekerjanya Rebecca Quinn atau lebih dikenali sebagai Becky Lynch. Mereka telah mengikat tali pertunangan pada Ogos 2019 dan seterusnya diikat sebagai suami isteri yang sah pada 29 Jun 2021 bersama cahaya mata mereka Rooks yang lahir pada 4 Disember 2020. Semoga hubungan mereka berkekalan dan bahagia selamanya lah hendaknya. Baik, itu dah cerita dan beberapa fakta tentang Seth freaking Rollins yang boleh kita bedah bersama pada kali ini. Semoga Seth akan lebih cemerlang dan lebih berjaya di masa akan datang. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.